Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini aku nak buat ulasan perlawanan pasukan Perak menentang pasukan Pahang Yang mana pada perlawanan ni Perak menang 2-0 hasil jaringan daripada J. Partibel Dan juga Fahan Roslan ataupun lebih dikenali sebagai Messi Kedah Okey, secara keseluruhan perlawanan ini sebenarnya dikuasai oleh pasukan Pahang. Tetapi pasukan Perak lebih efektif di bahagian serangan apabila mereka memanfaatkan kesilapan yang dilakukan sendiri oleh pemain-pemain Pahang untuk menjaringkan dua gol kemenangan pada perlawanan semalam. Okey, kita mulakan dengan pasukan Perak iaitu tentang kelebihan dan juga kekuatan pasukan Perak. Yang pertama adalah daripada segi defending ataupun pertahanan pertahanan pasukan Perak yang mana diketuai oleh Syahrul Sa'ad dan dibantu oleh Syakir Hamzah di bahagian tengah manakala di bahagian kanan Amirul Azhan dan di bahagian kiri adalah Nazirul Naim yang mana barisan pertahanan Perak semalam beraksi dengan sangat-sangat cermelang apabila mereka berjaya mematahkan setiap serangan yang cuba dibuild up oleh pasukan Pahang yang mana pasukan Pahang semalam berjaya mendominasi permainan dengan melakukan hantaran-hantaran lintang ke dalam kotak penalti Melakukan cutback dan sebagainya Tetapi disebabkan kecekapan dan juga kekentalan pertahanan pasukan Perak Mereka berjaya mematahkan serangan-serangan yang dilakukan oleh pasukan Pahang Di samping ada Hafizul Hakim Yang mana Hafizul ni dia banyak buat keputusan untuk keluar dan tangkap bola apabila pasukan Pahang aa, buat hantaran lintang. Yang mana keputusan yang dibuat oleh Hafizoni adalah keputusan yang tepat sebab apa? Sebab dia berjaya menggagalkan serangan tersebut. Yang kedua tentang kelebihan pasukan Perak adalah tentang individual technical ataupun kelebihan yang ada pada pemain-pemain mereka sendiri iaitu Fahan Roslan dan juga J Partiben. Yang mana dua player ni adalah dua player yang sangat laju. Tu sebab kalau kita tengok pelanah semalam. Perak tidak bermain dengan build up gameplay yang lawa. Tetapi Perak bermain dengan counter attack. Yang mana bila mereka dapat bola, mereka akan buat long ball. Yang mana benda tu membuahkan hasil. Contohnya untuk gol kedua Perak yang dihasilkan oleh Fahan Roslan. Uh, uh, Perak buat counter attack Dapat bola kat Guilherme Di Paula Guilherme Di Paula sepak ke depan Fahan Roslan ligan bola tu Dan Helmi Eliza buat kesilapan mudah uh, Fahan Roslan berjaya dapat bola tu Dan jaringkan gol kedua Perak Ini membuktikan yang sebenarnya Perak bergantung kepada kelebihan ataupun kepatasan pemain-pemain mereka sendiri untuk melakukan gol. Bagi aku benda ni adalah kelemahan lah. Sebab apa? Sebab sepatutnya pasukan Perak boleh buat build up gameplay yang lawa. Seperti mana season-season lepas kita boleh tengok bagaimana pemain-pemain Perak main dengan sangat laju daripada supportive ataupun support daripada fullback mereka iaitu right back dan juga left back yang mana rajin buat overlapping tetapi pada perlawanan semalam kita tak nampak sangat overlapping-overlapping yang dibuat oleh pasukan Perak. Ini menyebabkan perak kurang kreativiti di bahagian tengah dan juga bahagian selatan. Okey, kelemahan pasukan perak yang tadi satu. Yang kedua adalah mengenai di midfield. Yang mana midfield pasukan perak yang diketuai oleh Carrico, agak ketumpusan idea ataupun ketandusan idea untuk melakukan serangan-serangan yang kreatif. Sebab apa? Sebab mereka meletakkan gandingan Leandro dan juga Kenny Parash bermain sebagai defensive midfielder yang mana benda ni membuahkan hasil menyebabkan pasukan perak bertahan dengan cukup baik. Tetapi di Bahagian serangan Mereka hanya ada Kareka Untuk membantu Bahagian serangan Di samping kanan Ada Partiburn Kiri ada Fahan Roslan Dan depan ada Guhaimedi de Paula Tetapi kreativiti Yang ada pada kareka Pada season ni Nampaknya sedikit Kurang lah daripada season lepas yang mana season lepas Kariko ni memang dia kreatif Partiben pulak pula dia punya performance memang padu mungkin disebabkan masalah kecergasan menyebabkan pasukan Perak tak ada chemistry lagi untuk dua game yang tak awal ni mungkin next game depa akan tunjukkan Perak yang sebenar macam season lepas kita tak tahu dan kemungkinan depa masih lagi mencari keserasian antara satu sama lain itu adalah kelemahan dan juga kekuatan pasukan Perak kita pergi dekat pasukan Pahang pasukan Pahang aku nak cerita tentang kelebihan dan juga kekuatan pasukan Pahang dulu. Seperti mana yang kita tahu Pahang semalam menguasai hampir keseluruhan perlawanan, terutamanya di bahagian tengah yang diketuai oleh Litak Azam Aziz dan juga Rafiuddin yang mana tiga pemain tengah Pahang ni semalam berjaya mematuh serangan yang cuba dilakukan oleh pemain-pemain serangan perak iaitu bila mana pemain, serok, uh, pemain perak cuba buat serangan melalui Uh, long ball, melalui through ball, melalui short passing dan sebagainya, Lita, Azam Aziz dan Rafiudin ni berjaya intercept bola-bola tersebut dengan mudah. Ini membuktikan yang Pahang punya midfield memang berada dalam kualiti yang terbaik. Tetapi apa yang menyedihkan apabila mereka buat build up gameplay yang sangat menarik iaitu mereka mem memanfaatkan sisi kanan padang dan juga sisi kiri padang untuk membuat crossing-crossing ataupun hantaran lintang ke dalam kotak penalti tetapi dalam kotak penalti tersebut tak ada target man ataupun seorang striker yang boleh menjaringkan gol Itu yang menyebabkan peluang-peluang yang Pahang ada Disiasiakan dengan mudah Sebab apa? Sebab mereka tak ada Seorang striker yang mampu untuk menjaringkan gol Manakala aku tengok Pedro, Pedro, Pedro Henrique Dia lebih kepada main winger Dia bukannya true striker Jadi aku rasa Pahang kalau mereka main macam semalam Memang cantik, memang lawa Gameplay lawa daripada tengah kot tepi kot kiri depa buat crossing depa buat uh, cut back ke dalam kotak penalti dan sebagainya memang lawak tetapi depa memerlukan seorang true striker yang boleh ada insting untuk menjaringkan gol aku rasa kalau Pahang uh, main macam ni waktu zaman striker depa Matias Konti aku rasa Pahang boleh menyinar dengan baiklah uh, dalam beberapa game akan datang tetapi buat masalah aku tak nampak siapa striker yang mampu buat semua tugas seperti matiah konti untuk menjaringkan gol untuk Pahang. Sebab semalam hantaran-hantaran yang dibuat oleh pemain Pahang ke dalam kotak penalti banyak disiasiakan. Banyak tak ada, tak ada challenge pun daripada pemain Pahang sendiri. Bahkan bola tu pergi dekat kotak penalti, defend Perak tanduk keluar. Keeper Perak ambil bola tu tangkap dengan kemah dan sebagainya. Itu adalah kelemahan pasukan Perak. Secara keseluruhannya perlawanan semalam agak seimbang tetapi dikuasai oleh pasukan Pahang. Cuma kurang rancak ah tak semacam dulu kita boleh tengok seri tiga sama dan sebagainya tetapi pada perlawanan semalam seakan-akan kedua-dua pasukan hanya memanfaatkan kekurangan pasukan masing-masing yang mana Perak boleh jaringkan gol adalah disebabkan kesilapan yang dilakukan oleh pasukan Pahang manakala pasukan Pahang pula depa lebih serasi di bahagian tengah tetapi di bahagian serangan depa tak ada siapa yang nak boleh skor gol jadi itu sahaja ulasan aku untuk perlawanan semalam sekian terima kasih assalamualaikum